Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk Badrul Hisham diberkas polis malam ini. Polis Diraja Malaysia PDRM menahan aktivis Bersatu Badrul Hisham Shaharin di tengah Kuala Lumpur malam ini. Penahanan Badrul Hisham yang lebih dikenali sebagai panggilan Cikgu Bad disahkan Ketua Pemuda PN Ahmad Fadli Shahari kepada Malaysia Kini. Difahamkan penahanan itu dibuat di luar bangunan Ibu Pejabat PAS di Jalan Raja Laut. Penangkapan Badrul Hisham itu dibuat menjelang perhimpunan Selamatkan Malaysia yang dijadualkan berlangsung pada Sabtu ini. Bagaimanapun, Ahmad Fadli mendakwa ia tidak ada kaitan dengan rancangan kumpulan pembangkang berhimpun pada Sabtu ini yang juga merupakan sambutan Hari Malaysia. Tidak ada kaitan dengan himpunan, katanya kepada Malaysia Kini. Sementara itu, pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Bukit Aman Muhammad Suhaili Muhammad Zain berkata Badrul Hisham ditahan kerana gagal memberi kerjasama kepada siasatan polis di dalam 6 kes berasingan. Katanya PDRM sudah pun memanggil Badrul Hisham untuk beberapa kali membantu siasatan selain mengeluarkan notis mengikut Seksyen 111 Kanun Prosedur Jenayah. Tetapi beliau menerima notis tersebut tetapi menyatakan keengganan untuk hadir. Justru pihak saya tidak ada pilihan lain selain keluarkan waran tangkap, katanya semasa memberikan sidang media di Ibu Pejabat Polis Dang Wangi malam ini. Muhammad Suhaili juga berkata kes 6 berasingan yang dirujuk kepada polis itu adalah berdasarkan laporan yang dibuat terhadap siaran TikTok Badrul Hisham yang didakwa mengandungi kenyataan yang membawa kepada kerosakan awam dan unsur hasutan. Antara lain katanya Badrul Hisham mempersoalkan dakwaan double standard kerajaan dalam menangani isu berkaitan kaum, agama dan raja-raja Melayu.